Okay, lagu ni kita pakai chord D minor. Okay, untuk chord intro dia kita start dengan chord D minor. Kita serami bawah eh. Lepas tu kita ada petik open tadi nombor 5. Dan serami lagi chord D minor. So kita start dekat fret yang ke 7, tali nombor 3. Dia ada 3 chord D minor, C dan B flat. Okay, contoh dia punya verse. Okay, dia masuk B flat. D minor, C dan B flat. Okey, tadi korang dah tahu dia punya chord verse. Sekarang aku akan tunjuk macam mana nak locking dia punya chord verse. Okay, contoh D minor. Okey, ulang lagi. Dia ke C. Pergi ke D minor balik. Lepas tu petik open A, tali nombor 5. Kemudian masuk balik D minor, C, D minor. Kemudian kita pergi ke chord B flat. D minor balik, C, tali nombor 2, fret yang ke 5. Okay, dari fret yang ke 3 kita slide ke fret yang ke 5. Okay, first kita akan main macam ni ya. Okay, dari fret yang ke 3 tali nombor 2 kita slide ke fret yang ke 5. Okay, dapat ya. Dan kita pergi part yang ni. Okay, dekat fret yang kelima, tali nombor 1. Ulang lagi eh. Ya.
Bila kita pergi part macam ni. Okay, dekat fret yang ke-8, tali nombor 1. Slide ke fret yang ke-10, tali nombor 1. Okay, dapat eh? Okay, ulang lagi. Okay, kita akan sambung lagi part yang macam ni eh. Okay, dekat fret yang ke-5, tali nombor 1. Ulang lagi. Dekat fret yang ke-5, tali nombor 1. Okey, dapat eh. Dan kita sambung lagi part yang macam ni eh. Ke-7, tali nombor 5. Okey. Okey, ke-7, tali nombor 5. Dan dekat fret yang ke-10, tali nombor 2. Okay, habis dia punya in solo.